Juga orang. Bang. Shots fired. Contender on the board. これは使えるな。Just getting started. Always useful. Pack here. Oh. You. Yeah. Durang. Bawa aku. Sectors are about to collapse. Belakang aku. Oh, aduh, aku jatuh. Di drone bawah. 20 squads remain. Ada orang pak di. Aduh sakit. Sumpah sakit. Dia ada, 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 ada. Aku nak kejap. Buka, buka. Sakit baik. Ke atas. Ni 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 ni. Oh. One down. Dah dah biar. Sakit ni. Wait, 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 ada lagi. Sniper, sniper, sniper. Itu sniper, sniper. Oh, aduh, sakit. Ni ada hack and PMP. Oh, oh. Dia naik, dia naik. Be alert, contenders. A sector has collapsed. Dia jump. Oh, dia keluar. Oh, dia dapat assist. Lailah sakit gila. Sakit, sumpah sakit. Dia kat atas tu. Kau turun je ikut belah ni. Eh, ada sniper ni, emas sini. Apa yang nak? Aduh, aku tak boleh naik sana. Dia kat atas. Kat atas ni. Aku boleh naik, boleh, boleh, boleh. Dia turun, dia turun. Dia turun, dia turun. Lagi sikit dia. Dah. Dah. Alright lah. Let's ciao. No, no, no. Lepas. Dia jauh, jauh, jauh. Oh, jauh kan? Dia jauh sangat ni. 100 lebih. Ni ada ball, level 4. No, sakit. Dia sampai. Wait, wait, sakit. Invi. Dahulu. Oh, dia armor. Dia kejar akulah, siap. Woi, dia sempat lompat. Dah, settle. Mampus tau, aku ngejar aku di belakang. Laka tu. Kumpah sakit. Short wave, bye. Dia nak collab lah sini. Wah, dorong. Tak ada. Ada demo kat bawah. The health kit event ada. Is ending. Nak? Apa? Emo, emo. Collapse. Aduh, tak sempat. Come on, boy. Kau, bos. Jauh lagi, bos. Warning. Watch out for collapsed sectors.
Kat atas aku dulu dia bunyi. Ada orang? Ada, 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 ada. Kat atas, kat atas. Dia kat atas. Dia datang kat kita orang tu. Aku tak ada sniper, aku tak ada sniper. Aku jauhnya korang. Sini dulu. Alamak. Oh, kita, kita salah arah. Oh, dorong, dorong. Kat sini. Haa. Nampak. Ya, aku nak, aku nak push ni, aku nak push. Oh, nice. Aku tembak eh. Mana dia? Dia turun. A sector has collapsed. Okay, breaker aku ni best tu. Oh, dari jauh. Aduh. Dia sniper ke ah? The viewers have chosen the supply crate event. 10 squads to go. Nampak lagi 10 squad still fighting for dominance. Aduh, dia naik pula. Mana tu? Bawah, bawah. Lol. The supply crate event is ending. Oh, tembak, tembak, tembak. Suat dia besar. Aduh. Aduh. Korang kek, korang kek. Oh, dapat assist je. Oh, sakit, sakit. Lepas sakit. Oh, ada orang tembak aku. Sekejap, sekejap, sekejap. Aku kena cari tempat untuk kill. Sekejap aku heal sekejap. Dia. Alah bodoh lah benda lah ni. Mana ni? Mel, restore point kat ni. Ada orang. Biru, biru, cao, cao. Ada orang. Tahu lah. Bawah ni ada orang, ramai. Haa, keluar. Dia aku sempat MV sekejap. Oh ni ada orang. Korang kena pergi ni. Tanya. Kena pergi sini lah. Sini sini. Let's head over there. Belakang kita ada orang eh. Tak ada lah, restore point. GG. Aduh. Weapon tu. Ni ada ni skybreaker. Sectors will soon be collapsing. Five squads are still standing. Five squad. Yelah, only five squads remain. Tak ada resto point ni, atasnya, GG lah. Atas ni ada orang tau. Atas kita orang lah. Tak, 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 tak. Ada orang atas. Atas korang tak ada? Kat sini, kat sini. Get ready, contenders. Oh, crown appear crown, lagi. Crown, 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 crown. Ambil, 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 ambil. Siapa berani ambil lah. Ambil, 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 ambil. Buang kau ada orang. Dorang, dorang. Dekat F. Dekat F. Ambil F, dekat F. Ambil, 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 ambil. Aku dah invi, tak boleh. Dia nampak ni, simbol crown. Oh, ya. Yeah. Ada, sakit. Bunuh dia. Sikit lagi tu. Oh, ada orang selaku. Kalau ada resto point, kau resto je kita orang tu. Tak apa. Diorang akan fight untuk dapatkan crown. Takkan fokus kat ni. Sangat. Sakit. Banyak. Ramai. Oh, ada orang kat tu.
Lagi sikit dia. Nice. Okay. Ada orang lagi. Dia tengah tengok orang. Haa. Ni hidup kan ni. Main dulu kat sini. Main masuk. Uduh. Nice. Dah habis lah. Nombor 2. Okay lah. Not bad.